Assalamualaikum dan selamat sejahtera pelajar sekalian. Cikgu harap semua pelajar sihat dan ceria. Nama saya Cikgu Halimah binti Saleh, guru matematik SPM. Kali ini cikgu akan membincangkan soalan-soalan format SPM yang berkaitan dengan topik kecerunan dan luas di bawah graf. Dalam pelajaran hari ini, diharapkan selepas ini, para pelajar akan mencapai objektif iaitu memahami dan menggunakan konsep kuantiti yang diwakili oleh kecerunan graf, memahami konsep kuantiti yang diwakili oleh luas di bawah graf. Baiklah, mari kita terokai soalan-soalan format SPM dan cara penyelesaiannya. Baiklah pelajar, bagi topik kecerunan dan luas di bawah graf adalah topik yang agak popular dan soalan ini adalah soalan wajib kertas 2 bahagian A yang pelajar perlu jawab. Okay, kalau kita perhatikan imbas kembali apa yang pelajar perlu ingat. Yang pertama berkenaan dengan graf laju masa. Dalam graf laju masa, pelajar perlu tahu kadar perubahan laju. Bila sebut kadar perubahan laju, pelajar ingat kecerunan graf. Pelajar juga perlu ingat jarak yang dilalui. So, untuk jarak yang dilalui, pelajar perlu ingat luas di bawah graf. Itu bagi graf laju masa. Yang kedua, graf jarak masa. Okey, bagi graf jarak masa, bila sebut jarak, bila sebut masa, semestinya pelajar familiar dengan laju. Bila sebut laju, untuk graf jarak masa, pelajar perlu ingat kecerunan graf. Yang ketiga, laju purata. Okey, bila sebut berkenaan dengan laju purata, iaitu jumlah jarak bahagi dengan jumlah masa. Okey, kita teruskan dengan soalan format SPM dan kita lihat bagaimana cara penyelesaiannya. Okey, kita perhatikan soalan Jun tahun 2010. Okey, rajah ini menunjukkan graf jarak masa. Okey, pertama sekali bila pelajar dapat soalan yang berkaitan dengan topik tersebut, topik ini, pelajar perhatikan soalan graf jarak masa. Okey, perhatikan ini adalah graf jarak masa. Graf jarak dan masa. Pelajar juga perhatikan bila graf jarak, pastikan unit jarak. Okey, ini dalam kilometer dan masa dalam minit. Jadi ini adalah graf jarak masa bagi perjalanan sebuah kereta dan sebuah van dalam tempoh 120 minit. Okey, perhatikan juga maklumat yang diberi dalam soalan. Okey, graf AEB, AEB adalah perjalanan kereta dari bandar P ke bandar Q. Kalau kita perhatikan graf AB, kemudian kita perhatikan graf CDEF. CDEF adalah perjalanan van dari bandar Q ke bandar P. Dan kereta itu bertolak dari bandar P dan van itu bertolak dari bandar Q pada masa yang sama dan melalui laluan yang sama. Okey, pelajar perhatikan di mana maklumat yang perlu pelajar ketahui. Tengok soalan, nyatakan tempoh masa dalam minit ketika van itu berhenti. Okey, kalau pelajar perhatikan di mana van itu berhenti, kalau perhatikan tempat van itu berhenti adalah di kawasan D dan E. Jadi soalannya tempoh masa. Bila tempoh masa, pelajar perlu tengok antara tempoh 75 minit dengan 50 minit. Jadi antara tempoh tu adalah, jadi pelajar perlu kira 75 tolak dengan 50. Akan dapat jawapan 25 minit. Itu untuk soalan A, pemberatan dia 1 markah. Okey, next.
cari jarak dalam kilometer. Dalam kilometer. Jarak dalam kilometer dari bandar Q apabila kedua-dua kenderaan itu bertemu. Okey, perhatikan di mana tempat pertemuan di antara kedua-dua kenderaan. Dia berada bertemu di titik E. Okey, bertemu di titik E. Jadi kedua-dua kenderaan itu bertemu pada kilometer 100. Pada minit yang ke-75. Okey. Jadi bandar Q berada pada kilometer 140. Okey, kedua-dua kenderaan itu bertemu di kilometer 100. Jadi dia nak cari jarak. So apa yang perlu kita buat ialah perhatikan jarak pada graf 140 tolak dengan 100 akan membawa markah sebanyak 40 kilometer. Kita perhatikan jadi 140 tolak dengan 100 akan bawa 140 tolak 100 jawapannya ialah 40 bagi jarak dalam kilometer dari bandar Q apabila kedua-dua kenderaan itu bertemu. Okey, seterusnya C, hitung purata laju. Bila sebut purata laju, ingat kembali yang cikgu bagi tahu tadi, formula purata laju dalam kilometer per jam. When itu untuk keseluruhan perjalanan itu. Pelajar perhatikan soalan dalam minit. Maklumat yang diberi dalam minit. Soalan dalam jam. So, kena alert di sini. Tengok balik apakah maklumat selain daripada sini. Jadi, untuk purata laju, kita perlu tahu setiap purata laju, jumlah jarak bahagi dengan jumlah masa. So, perjalanannya daripada bandar Q, 140 sampai ke minit start daripada 0 minit sehingga 120 minit. Jadi, jumlah jarak bahagi dengan jumlah masa. Jumlah jarak ialah 140 bahagi dengan jumlah masa. Kita bahagikan dengan 60 sebab soalan nak dalam jam. So, tukar minit kepada jam. Minit bahagi dengan 60. Jadi, 120 minit bahagi dengan 60 dan hasilnya ialah 70. Okey. Pemberatan bagi markah tersebut ni satu markah dan jawapannya satu markah. Okey, untuk seterusnya di graf ini masih lagi menggunakan graf yang sama tapi bahagian D, diberi purata laju kereta itu ialah 80 km per jam. Okey, sekarang ni purata laju kereta 80 km per jam. Hitung nilai T. Okey, di mana terletaknya nilai T? Kita perhatikan di sini purata laju untuk nilai T. Okey, kita kena tahu apa dia formula purata laju. Okey, kalau kita lihat purata laju bagi 80 untuk kereta itu bagi pergerakan AB, purata laju jumlah jarak bahagi dengan jumlah masa, kita akan dapat jumlah jarak sama dengan 140, masa T per 60 sama dengan 80 km per jam. Jadi kita convert balik, bila tekan kalkulator kita akan dapat T sama dengan 105 minit. Okey. Seterusnya kita lihat soalan yang berkaitan dengan soalan kebat juga. Boleh dikatakan soalan kebat. Okey, untuk tajuk kecerunan dan luas di bawah graf. Okey, contoh soalan, sebuah tangki akan diisi air dari pipe air yang dikuasai oleh satu pam. Okey. Perhatikan betul-betul, rajah berikut menunjukkan graf kadar pengaliran air dan masa. Ini adalah kadar pengaliran air dalam meter padu, kemudian masa. Okey, soalan dia, selama berapa minit kadar pengaliran air menambah secara seragam? Okey, pelajar perlu perhatikan perkataan seragam. Okey, kita perhatikan jalan penyelesaiannya. Kadar pengaliran air menambah secara seragam. Di mana tempat
garisan graf tersebut. So, kita lihat menambah secara seragam, menambah. Okey, menambah secara seragam daripada masa 8:30 sehingga 8:40 pagi. Jadi, penyelesaian dia, kita lihat 8:40 tolak dengan 8:30, masa dia ialah 10 minit. Okey, itu adalah kadar pengaliran air menambah secara seragam. Okey, yang seterusnya, B, apakah kadar tertinggi dalam meter padu air per minit yang dicapai? Okey, kalau kita perhatikan di sini, yang paling tertinggi ialah di pada 0.2. Jadi, apa kadar yang tertinggi yang dicapai ialah pada kadar 0.2. Ini maksudnya bila kita lihat pada jawapan, kita direct dapat, kita lihat pada soalan, pada graf, kita direct dapat jawapan tanpa perlu pengiraan. Ini pelajar perlu prihatin pada graf. Bukan semua pelajar perlu mengira untuk mendapatkan jawapan. Jawapan ada pada graf. Okey, seterusnya kita perhatikan untuk C. Hitungkan isi padu air dalam meter padu pada tangki pada 8:40 pagi. Kalau kita perhatikan isi padu air pada 8:40 pagi, kalau kita perhatikan di sini, bila sebut isi padu air, kita lihat luas di bawah graf. Okey, bila sebut luas di bawah graf, kita ada kawasan, kita ada jawapan untuk ini adalah kawasan segitiga, luas untuk segitiga, setengah darab tapak darab tinggi. Luas di bawah graf untuk 8:30 sehingga 8:40. Jadi, akan dapat 1 meter padu. Okey, seterusnya, hitung isi padu air dalam meter padu dalam tangki pada pukul 9. Okey, isi padu pada pukul 9, kalau kita perhatikan luas di bawah graf, okey, untuk semua daripada 8:30 sehingga pukul 9, kita perhatikan luas di bawah graf, apakah bentuk? Apakah bentuk luas di bawah graf? Kalau kita perhatikan di sini, ini adalah luas trapezium, di mana formula bagi luas trapezium 1/2 A tambah B darab dengan C. Okey, ini panjang untuk A, katakan ini untuk B dan tinggi ni untuk C. Jadi panjang di sini, panjang untuk A dan B mewakili pada masa, iaitu 30 untuk 8:30 hingga pukul 9, ini 30. Kemudian 20 untuk B, untuk A, 8:40 sehingga pukul 9 pada 20 minit, dan C adalah ketinggian bagi kadar pengaliran iaitu 0.2. Ini adalah luas bagi trapezium. Kalau pelajar tidak lupa bagi formula trapezium, pelajar juga boleh menggunakan kaedah luas segitiga, luas segitiga 1 dan luas segi 4 2. Tapi jalan penyelesaiannya agak panjang sedikitlah. Jadi lebih baik pelajar ingat kembali formula trapezium. Sekali jalan boleh dapat jawapan. Okey, so pelajar akan dapat jawapan 5. Okey, seterusnya D. Jika isi padu tangki air ialah 8 meter padu, hitung masa T. Okey, masa T apabila tangki itu diisi penuh dengan air. Okey, kita bagi hint di sini, bila berkaitan dengan isi padu, ingat luas di bawah graf. Okey, kita bagi hint di sini, isi padu semua sekali 8 meter padu. Okey, maksudnya di sini kita dah tahu tadi jumlah dia 5. Kemudian kita hanya dapatkan nilai bagi segi 4 untuk panjang darab dengan lebar. Maksudnya panjang dia, panjang darab lebar, kita perhatikan T tolak dengan 9 darab dengan 0.2. Okey, kita perhatikan jalan penyelesaian ya. Ini adalah okey,
0.2 darab T sama dengan 3. Jadi T sama dengan 15. Kalau kita perhatikan di sini, untuk T penambahan sebanyak 15 minit. Jadi 9 pukul 9 tambah 15 minit. Jadi T adalah jam 9.15 pagi bagi isi padu tangki air sebanyak 8 meter padu. Okey, itu sahaja untuk kali ini. Baiklah, pelajar sekalian, cikgu mengharapkan para pelajar dapat memahami dan menggunakan konsep yang diwakili oleh kecerunan graf, memahami konsep kuantiti yang diwakili oleh luas di bawah graf. Sekian sahaja untuk kali ini. Semoga kita berjumpa lagi. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum dan salam sejahtera.